Fi Zilal Al-Quran Karya Al-Shahid Syed Kutub Itu jemaah bahasa Oleh Datuk Yusuf Zaki Semoga Allah Memberkati dan merahmati Ruh-ruh mereka Tafsiran ayat-ayat 3 dan ayat empat Dalam surah Al-Imran Al-Imran selepas memberi penjelasan yang tegas di persimpangan jalan iaitu dengan mengisytiharkan akidah wahdaniyah yang mutlak bagi zat Allah dan sifat-sifatnya maka dibentangkan pula pembicaraan mengenai wahdaniyah atau keesaan pihak dan sumber yang menurunkan agama-agama kitab-kitab suci, suci dan risalah-risalah ia ini keesaan sumber yang menurunkan sistem hidup yang mengendalikan kehidupan manusia, manusia dalam segala generasi. Bismillahirrahmanirrahim. Dia telah menurunkan kepadamu kitab Al-Quran dengan kebenaran yang mengesahkan kitab yang telah diturunkan sebelumnya. Dan dialah yang telah menurunkan Taurat dan Injil. Ayat 3 sebelum ini untuk menjadi hidayah pada manusia dan dialah yang telah menurunkan Al-Furqan. Sesungguhnya orang yang mengingkarkan ayat-ayat Allah akan mempolehi azab yang amat berat dan Allah itu maha perkasa dan mempunyai kuasa menentukan balasan. Ayat keempat. Bahagian pertama ayat-ayat ini mengandungi beberapa hakikat asasi mengenai kefahaman kepercayaan. Juga mengandungi jawapan terhadap ahli kitab dan lainnya dari golongan-golongan yang menolak kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kesahihan kitab Al-Quran yang telah dibawa oleh beliau dari sisi Allah ia menjelaskan keesaan dan kesatuan sumber yang menurunkan kitab-kitab suci kepada para rasul iaitu Allah yang Maha Esa yang tiada tuhan yang lain melainkan hanya dia yang Maha hidup dan Maha mentadbir ialah yang telah menurunkan al-Quran kepadamu wahai Muhammad sebagaimana dia telah menurunkan al-Taurat pada Musa alaihissalam dan Al-Injil kepada Isa alaihi salam sebelum ini. Di sini jelaslah tiada campur aduk di antara uluhiyah dan ubudiyah. Di sana hanya Allah yang Maha Esa sahaja yang telah menurunkan kitab-kitab suci kepada para hamba pilihannya. Dan di sana terdapat hamba-hamba yang telah menerima kitab-kitab itu dan mereka adalah hamba-hamba bagi Allah walaupun mereka berpangkat Nabi dan Rasul. Ia menjelaskan persamaan dan kesatuan agama, persamaan dan kesatuan kebenaran Al-Haq yang dikandungi oleh kitab-kitab suci yang diturunkan dari Allah. Dan kitab Al-Quran ini telah diturunkan kepadamu, wahai Muhammad, dengan membawa kebenaran dan ia membenarkan kitab-kitab suci sebelumnya seperti Al-Taurat dan Al-Injil dan seluruh kitab itu menuju kepada satu matlamat yaitu Udan Linnas untuk menjadi hidayah kepada manusia penghujung ayat 4 dan kitab suci yang baru ini adalah kitab Al-Furqan iaitu kitab yang membeza dan memisahkan di antara kebenaran yang terkandung dalam kitab-kitab suci yang diturunkan Allah dengan dengan kesesatan-kesesatan, penyelewengan-penyelewengan dan kekeliruan-kekeliruan yang dihub, dihubungkan kepada kitab-kitab itu kerana pengaruh hawa nafsu dan arus-arus pemikiran dan politik yang telah kita lihat sebahagian dari contohnya yang kita telah ukilkan ...dari seorang pengarang Kristian iaitu Sir T.W Arnold dalam bukunya. Ia menjelaskan secara tidak langsung bahawa di sana tidak ada sebab bagi alil kitab mendustakan risalah baru yang dibawa oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena perjalanan risalah ini sama dengan perjalanan risalah-risalah yang lain sebelumnya dan kitab suci risalah ini diturunkan membawa kebenaran yang sama dengan kitab-kitab suci yang diturunkan sebelum ini iaitu diturunkan kepada seorang rasul dari bangsa manusia sebagaimana kitab-kitab suci sebelumnya diturunkan kepada rasul-rasul dari bangsa manusia juga ia mengesahkan kitab-kitab Allah yang lain yang diturunkan sebelumnya yang mengandungi pengajaran-pengajaran yang dikandung oleh kitab-kitab suci sebelumnya. Ia diturun oleh Allah yang memiliki kuasa menurunkan kitab-kitab suci, yang ini ia diturunkan dari sumber yang mempunyai hak meletakkan sistem hidup untuk manusia, membina kepercayaan-kepercayaan dan kefahaman-kefahaman keimanan mereka dan mengatur undang-undang, peraturan-peraturan, garis-garis akhlak dan peradaban-peradaban untuk mereka di dalam kitab yang diturunkan kepada Rasulnya itu. Kemudian, bahagian yang kedua ayat ini mengandungi ancaman yang ngeri kepada orang-orang yang mengingkar ayat-ayat Allah dan ia menunduk, menunjukkan kepada mereka kekuasaan, kekuatan dan kedahsyatan azab keseksaannya kerana orang-orang yang mengingkarkan ayat-ayat Allah itulah orang-orang yang mendustakan agama yang sama pada keseluruhannya ini ahli, kaum ahli Kitab yang menyeleweng dari Kitab Allah yang betul yang diturunkan kepada mereka sebelum ini sehingga penyelewen, penyelewengan itu telah mendorong mereka kepada mendustakan Kitab Suci yang baru yang begitu jelas membezakan di antara yang benar dengan yang batil itu. Iaitu merupakan orang-orang yang pertama yang dimaksudkan di sini sebagai orang-orang kafir. Mereka orang-orang yang mula-mula ditujukan ancaman dengan azab Allah yang ngeri dan keseksaannya yang dahsyat ini, ini serta pembalasan yang berat. Sehubungan so, dengan ancaman azab dan balasan Al-Quran menekankan kepada mereka tentang kesyumulan ilmu Allah yang tiada suatu pun yang terluput, tersembunyi dan terlepas darinya. Bahanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wa allahu akbar, wala hawla wala kuwata illa billah al-alim azim, wala hawla wala kuwata illa billah al-alim azim, wala hawla wala kuwata illa billah al-alim azim. Wala